Baik, kerjasama pihak industri amat diharapkan dalam usaha memperluas bidang pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional TVET kepada masyarakat khususnya pelajar. Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Sulaiman Mat Ali berkata, menerusi peluang lawatan industri dan pekerjaan berkaitan TVET mampu memberi semangat kepada pelajar menceburi bidang tersebut. Dan saya menyeru pihak industri juga supaya jadi rakan kongsi strategik dengan turut mempromosikan TVET kepada seluruh lapisan masyarakat seperti menonjolkan peluang kerjaya dan industri dan membenarkan pelajar membuat lawatan ke industri mereka. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan pelancaran Majlis TVET Melaka dan Karnival TVET di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC AIKRO. Pada majlis sama, Certification of Collaboration COC turut ditandatangani antara Majlis TVET Melaka dengan Jabatan Agama Islam Melaka MAIM bagi memperkasa bidang ini kepada pelajar tahfiz.